angka terkini kematian susulan novel coronavirus terus mencatatkan peningkatan kepada 361 korban. Bandar Hubei yang menjadi lokasi penularan wabak coronavirus semalam merekodkan 56 kes kematian baru, manakala satu kes di Chongqing. Selain itu, angka kes jangkitan di China juga meningkat kepada 2,829 kes, sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 17,205 kes. Semalam, satu kes kematian dicatatkan di luar China, iaitu di Filipina, membabitkan seorang lelaki berasal dari Wuhan. Sehingga kini, kebanyakan negara telah menghentikan penerbangan dari Wuhan susulan penularan wabak itu.